Oh, ini Nasional 5 edisi 22 Ogos 2015 bersama saya Muhammad Taufik Muhammad Noh dan berikut adalah antara tumpuan hari ini. Formula 5K diketengah untuk ahli parti harungi cabaran politik semasa. Kesungguhan Malaysia kekang keganasan antara sebab penderma menyumbang dana politik. Dan Tunku Imran kekal sebagai Presiden Majlis Olimpik Malaysia. Kami juga akan berlintas langsung ke Sabah bersama Inisia Dolus di Sarawak bersama Abang Mawasili Abang Samad dan akhir sekali bersama Nasrin Nasrik Nasyarah di RTM Perak semuanya selepas ini. Kerajaan sedang mengkaji dan meneliti projek pembinaan jajaran lebuh raya pantai timur Fasa 3 LPT3 yang menghubungkan Gemuruh Terengganu ke Pangkalan Kubur di Kelantan. Bagaimanapun Perdana Menteri Datuk Sri Najib berkata, kelulusan projek tersebut bergantung kepada kemampuan kerajaan pusat. Beliau menyatakan perkara itu ketika berucap merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Kuala Nerus di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negeri di Gong Badak. Berhubung gesaan kerajaan negeri untuk memohon sejumlah peratusan saham pengurusan LPT2 daripada syarikat konsesi projek lebuh raya utara selatan pula, Datuk Sri Najib berkata kerajaan negeri boleh meneruskan rundingan dengan syarikat konsesi itu. Kerajaan negeri Terengganu sebelum ini meminta 40% saham LPT2 daripada syarikat konsesi tersebut yang mengambil alih pengurusan lebuh raya berkenaan daripada Lembaga Lebuh Raya Malaysia. LPT2 sepanjang 184 km itu dibuka sepenuhnya pada 31 Disember tahun lepas yang membolehkan perjalanan dari Kuala Terengganu ke Kuala Lumpur dipendekkan kepada 4 jam berbanding 6 jam sebelum ini. Pada majlis sama, Datuk Sri Najib turut meluluskan peruntukan sebanyak RM3.5 juta bagi membina Dewan Masyarakat Tok Jiring serta menaik taraf kemudahan SK Tok Jiring, SK Kompleks Wakaf Tembesu dan SMK Kompleks Wakaf Tembesu. Datuk Sri Najib yang juga ke Kelantan hari ini turut mengumumkan kelulusan peruntukan sebanyak RM8 juta untuk projek tebatan banjir di Hospital Raja Perempuan Zainab II Kota Baru. Beliau mengumumkan perkara itu ketika berucap sempena perasmian Pusat Rawatan Harian dan Unit Hemodialisis Hospital Raja Perempuan Zainab II Kota Baru. Jelasnya pembinaan wajar dilaksanakan memandangkan hospital berkenaan berisiko terdedah kepada banjir. Disember tahun lalu, bah kuning telah menyebabkan hospital berkenaan mengalami kerosakan teruk. Presiden UMNO Datuk Sri Najib Tun Razak hari ini menggariskan 5 formula berkaitan huruf K dalam memastikan parti itu dapat mengharungi pelbagai cabaran ketika ini sekaligus melakar kemenangan selesa-selesa pada pilihan raya umum akan datang. Antara lain beliau mengingatkan anggota UMNO supaya tidak mengkhianati parti. Bila kita sebut jangan khianat ni semua segala-galanya. Jangan kerat. Ini pun ada yang sebut kerat, jangan kutuk, jangan kondem. Ini semua K tak, yang K tak baik. Jangan kerat. Dalam bahagian pun, jangan ada. Cah keting, jangan ada. Peteh keting. Ada pula orang kata kalau dia tak dapat, dia kata mampuh belaka. Ada pula sebutan mampuh belaka. Maknanya dia tak dapat, biar orang lain tak dapat. Jangan. Kalau ada tim A, tim E, B, mungkin ada tim C, saya harap semuanya itu tinggalkanlah. Jadikan itu sebagai iktibar. Saya yakin insya Allah Kuala Nerus ini semua DUN dan Parlimen boleh dapat semula kepada UMNO. Beliau merasmikan persidangan perwakilan UMNO bahagian Kuala Nerus Terengganu. Merujuk kepada kapal kepada K kedua, Datuk Sri Najib menekankan pentingnya anggota parti tidak bersikap mementingkan diri sendiri sehingga sanggup menebuk kapal sendiri iaitu parti UMNO.
memperkatakan tentang kisah lama pelayaran Ferdinand Magellan dan pembantunya Panglima Awang mengelilingi dunia, Datuk Seri Najib menegaskan beliau yakin kejayaan misi mereka terletak kepada persefahaman antara kedua-duanya. Meskipun ketuanya tumpas di pertengahan misi, kesetiaan Panglima Awang terbukti sehingga selamat kembali ke Sepanyol dan membawa pulang sebuah bahtera bernama San Antonio bersama 35 anak buahnya. Awang tidak meninggalkan Magellan dan misi dia untuk mengelilingi dunia. Sebab itulah dia mencapai kejayaan. Dalam apa juga keadaan kita hadapi, dulu krisis kewangan, UMNO diharamkan, Team A, Team B, macam-macam lagi. Tapi kita tak tinggalkan UMNO. Betul? Yang atas ni semua mengangguk, betul? Ada, ialah ada krisis ke? Akhirnya kita bertaut balik. Kita merapatkan barisan. Saf kita kokoh. Perbezaan pendapat biasa dalam UMNO, dalam sejarah kita. Tapi perbezaan pendapat biarlah cara beradab. Orang Melayu ni dia ada seni dia. Seni orang Melayu. Kalau dia nak pukul pun, dia pukul dalam sindiran. Dua lagi key yang disebut Datuk Seri Najib ialah kerja kuat dan kemampuan. Dalam pada itu, pergerakan wanita UMNO akan sentiasa berdiri teguh di sisi Presiden UMNO Datuk Seri Najib Tun Razak sebagai tanda sokongan padu terhadap kepimpinan beliau. Sehubung itu, sayap parti itu akan terus memberi penjelasan mengenai isu semasa kepada ahli parti untuk memahami situasi politik serta bersiap sedia menghadapi PRU kelak. Menurut Ketua Pergerakan Wanita UMNO, Datuk Seri Syahrizad Abdul Jalil, ini perlu bagi memastikan ahli parti tidak terpengaruh dengan dakyah di laman sosial serta agenda pembangkang. Kan oleh pembangkang, ia berjalan dengan baik untuk wanita. Ya, kita ada cawangan lebih kurang 20,000 cawangan dah sekarang. Jadi jentera penerangan wanita UMNO, malah jentera kepimpinan wanita UMNO di peringkat negeri dan juga di peringkat bahagian, kita turun untuk membuat penjelasan. Dan penjelasan ini kita buat dengan secara terhormat, ya, dengan secara terhormat dan tersusun. Banyak kekeliruan yang timbul apabila Dato' Sri Zahid, ya, dilantik selaku timbalan Perdana Menteri. Dan saya cakap kepada wanita, suka tak suka itu adalah hak prerogatif sesiapa jua yang menjadi Perdana Menteri Malaysia. Kerana hak ini adalah hak mutlak seorang Perdana Menteri Malaysia yang termaktub dalam perlembagaan. Ini kita kena faham dulu. Ujarnya hasutan dan ugutan di laman sosial terhadap tuduhan 1MDB kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dianggap keterlaluan. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian mesyuarat Pergerakan Wanita Pemuda dan Puteri UMNO Bahagian Jelebu di Dewan UMNO Simpang Pertang. Komitmen Malaysia dalam mengekang keganasan, berpegang teguh kepada ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah serta negara Islam sederhana yang mempunyai masyarakat majmuk. Itu tiga sebab penderma dari Asia Barat menyumbang dana politik RM2.6 bilion kepada Malaysia. Perkara itu ditegaskan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Beliau mengesahkan telah melihat dokumen berkaitan perkara itu dan menemui Ketua Pegawai Pelaburan kepada penderma dan pemegang amanah kewangan keluarga penderma berkenaan. Menurut Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, beliau mendedahkan perkara terbabit bagi mengelakkan kekaburan ramai dengan isu dana berkenaan sekaligus mengelak fitnah terutamanya yang berleluasa di media sosial dan media barat. Di dalam operasi untuk anti keganasan, jelas bahawa Malaysia ada undang-undang khas, POTA, Penal Code, SOSMA, K
Kerana kita merupakan negara wasatiyah, sederhana kita tidak mahu ada pengganas-pengganas yang mengganggu negara Islam dan mana-mana negara yang lain. Maka negara tersebut mengucapkan penghargaan terhadap komitmen yang diperlihatkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Katanya penjelasan terbabit juga sebagai pencerahan sekaligus menunjukkan tiada penyelewengan daripada kumpulan wang amanah pencen KWAP. Beliau yang juga naib Presiden UMNO merasmikan persidangan perwakilan UMNO bahagian Seri Gading di Batu Pahat, Johor. Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin menyelar tindakan PKR yang didakwa tidak bersikap telus berhubung Darul Ihsan Investment Group DEIG yang ditubuhkan bagi mengambil alih peranan Menteri Besar Incorporated MBI menguruskan pelaburan anak syarikat di bawah perbadanan itu. Tegasnya, pembangkang hanya tahu menuding jari menuduh kononnya kerajaan persekutuan tidak telus dan cuba menyembunyikan perkara sebenar terutama berhubung isu 1MDB. Sebaliknya, mereka yang melakukan tindakan sedemikian. Beliau melihat seperti ada udang di sebalik batu kerana Menteri Besar Muhammad Azmin Ali hanya membuat penjelasan apabila pendedahan dibuat. Ramai ya rakyat negeri Selangor dan juga rakan-rakan ahli politik daripada sama ada Barisan Nasional ataupun Pakatan sangat bimbang dengan tidak adanya ketelusan di pihak kerajaan negeri Selangor dengan tertubuhnya entiti baru DEIG ini yang akan mengurus segala aset berbilion-bilion di bawah kerajaan negeri Selangor. Sepatutnya perkara ini perlulah dibentangkan dan dibincangkan dulu dan dijelaskan apakah mekanismenya, bagaimana pemantauannya, apakah kawal selia dia, apakah governance dia dan sebagainya. Beliau yang juga Menteri Belia dan Sukan berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Fit Malaysia Kelantan di Kompleks Jabatan Belia dan Sukan Kelantan di Panji, Kota Baru. Selasa lepas, beberapa anggota Dewan Undangan Negeri ADUN termasuk bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim melahirkan kebimbangan mereka terhadap keterusan penubuhan DEIG yang akan mengambil alih peranan MBI dalam menguruskan pelaburan anak-anak syarikat di bawah pemerbadanan itu. Mengulas isu sama, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein mahu beliau Kerajaan Negeri Selangor lebih telus dalam isu DEIG. Isunya is good corporate governance. Isunya ialah transparansi dan ketelusan. Isunya ialah accountability. Jadi kalau sekiranya perkara ya di mana laporan kewangan tak boleh diaudit, cara bagaimana check and balances dalam aset yang sebegitu besar tak diperjelaskan kepada orang ramai, pihak berkenaan tak boleh menuduh orang ramai syak wasangka niat sebenarnya untuk mewujudkan entiti berkenaan. Beliau merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Shah Alam. ASEAN tidak boleh menggunakan pendekatan lama, juga kejatuhan harga komoditi tidak akan menjejaskan pelaksanaan Komuniti Ekonomi ASEAN AEC. Itu antara perkembangan menerusi mesyuarat menteri-menteri ASEAN AEM 47 yang berlangsung di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Laporan lanjut bersama Lim Feng Feng di sana. Silakan. Terima kasih Taufik di Angkasa Puli. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Bersama saya langsung dari Pusat Konvensyen Kuala Lumpur bagi memberikan laporan terkini mesyuarat Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN ke-47. ASEAN akan meneruskan agenda integrasi ekonomi serantau ke arah mengurangkan jurang antara negara-negara anggota. Menurut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Mustafa Mohamad, bagi mencapai matlamat itu, ASEAN perlu menangani pengawal seliaan domestik serta menggalakkan ketelusan di rantau ini. Continue efforts to narrow the development gaps by strengthening sub-regional growth triangles and facilitating border trade and investment. Further accelerate services liberalization, including financial services and capital market integration, to provide the required financial infrastructure and facilities for businesses, especially micro, small and medium enterprises, to grow.
Selain itu, beliau berkata usaha mempercepat penggunaan kemudahan teknologi maklumat dalam melancarkan perdagangan intra-ASEAN dan pelaburan juga penting. Ia bagi menyediakan platform kepada usahawan di rantau ini untuk menguruskan perniagaan dan menangani aduan perdagangan. Datuk Seri Mustafa berucap pada perasmian mesyuarat Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN ke-47 di Ibu Negara. ASEAN juga tidak boleh menangani masalah era digital menggunakan minda analog dalam keadaan ekonomi yang kini bergerak pantas. Senario semasa kini berbeza berbanding persekitaran ekonomi dan politik beberapa bulan yang lepas. We are fully aware of what needs to be done and the need for these changes to be made swiftly. As I mentioned earlier, the global economic environment is changing, and these tectonic shifts are occurring in much shorter time frames than we are used to. Jelasnya, satu lagi cabaran digital yang dihadapi ASEAN ialah dalam mengurus persepsi dan realiti dengan isu-isu kompleks yang sering dibahaskan dalam Twitter. Pada era kini, katanya, persepsi sering menenggelamkan realiti dan inilah cabaran yang perlu ASEAN tangani secara lebih berkesan. Berhubung pelaksanaan Komuniti Ekonomi ASEAN AEC menjelang akhir tahun ini pula, Datuk Seri Mustafa menjelaskan ia tidak akan terjejas meskipun negara anggota berdepan dengan cabaran kejatuhan harga komoditi. Ini kerana kesemua negara itu telah bersetuju menyemak semula sasaran kadar pertumbuhan negara masing-masing. Almost all of us have revised downwards our forecast. Having said that, a few countries, for example, Cambodia and Vietnam, they continue to register good rates of growth exceeding 6%. So in almost every ASEAN economy, we have revised our growth forecast, except in Malaysia and Singapore, Indonesia. So it is having an impact because some of us are, we depend on the market, on the world. Walaupun senario ketika ini berbeza dengan tahun lepas, namun situasi ekonomi global kini hanya bersifat sementara dan tidak merencatkan pertumbuhan ASEAN keseluruhannya. Berhubung perkembangan AEC pula, beliau menjelaskan ia berjalan lancar. Sehingga kini sudah mencapai 90% dan mampu mencapai 95% proses pelaksanaan menjelang hujung tahun ini. Menerusi AEC, aliran perdagangan barang dan perkhidmatan antara ASEAN dijangka memacu pertumbuhan ekonomi rantau ini untuk mencapai sasaran $4.7 trilion menjelang 2020. Turut diadakan sempena mesyuarat Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN AEM ke-47, mesyuarat Majlis Pelaburan Kawasan ASEAN AIA ke-18. Mesyuarat yang berlangsung kira-kira sejam itu dipengerusikan sendiri oleh Datuk Seri Mustafa Mohamad. AIA ke-18 ini dihadiri oleh 10 pemimpin ekonomi ASEAN serta Setiausaha Agong ASEAN Lee Leong Min. Bagi Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA, Datuk Azman Mahmud yang ditemui selepas menyertai mesyuarat itu berkata, ASEAN mampu memperbaiki persekitaran perniagaannya pada masa hadapan. Ini kerana rantau ini mempunyai banyak sumber dari pelbagai sudut termasuk infrastruktur dan tenaga kerja. Ruang yang lebih luas juga boleh diterokai untuk pelbagai cabang ekonomi termasuk pembuatan, perkhidmatan dan pelancongan. Relation ASEAN has increased from 28.1% in 2011 to 50.4% share of ASEAN firms total in acquisition in the region. So that is a very encouraging trend. And these figures will translate into many other opportunities and will attract businessmen from ASEAN to invest in each other.
Ini pula berhubung perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA bagi Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Perniagaan Amerika Syarikat ASEAN pula, beliau menjelaskan pelbagai pelaburan perniagaan dapat diwujudkan antara Amerika Syarikat dan Malaysia. Tambah beliau, rundingan itu kini hanya melibatkan 12 buah negara yang turut melibatkan 4 buah negara ASEAN. We've got very large investments in Malaysia, as you know, many companies ranging from our technology companies to our services companies to manufacturing, as well as to the garment industry are all interested in Malaysia, both from a sourcing and a actual manufacturing point of view. The U.S. businesses have over $200 billion invested in ASEAN as a whole. It's the largest U.S. investment anywhere in Asia, including being larger than the U.S. investment in China, India, South Korea, Taiwan, Hong Kong, and New Zealand combined. Jelasnya, usaha untuk melibatkan penyertaan dari negara ASEAN yang lain juga sedang dilakukan kerana ia dapat memberi faedah kepada perniagaan Amerika Syarikat di rantau ini. 12 negara yang menyertai TPP ialah Australia, Brunei, Kanada, Chile, Jepun, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Amerika Syarikat, Vietnam dan Singapura. Dalam acara berasingan turut diadakan program lawatan untuk para isteri menteri-menteri ekonomi ASEAN. Ia diadakan selama 2 hari bermula hari ini dan esok. Lawatan dimulakan di Museum Seni Islam di Ibu Negara dan acara menonton teater musical Mat KL di Panggung Bandaraya. Tujuan program lawatan di Museum Seni Islam ini diadakan bagi mendedahkan bentuk-bentuk seni dan monumen Islam yang ditempatkan di Malaysia seperti bentuk masjid, contoh Al-Quran lama, senjata lama yang digunakan ketika berperang, baju-baju tradisional dan ukiran-ukiran lama yang berunsurkan Islam. Manakala bagi acara menonton teater musical ini pula, ia memperkenalkan budaya yang terdapat di Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum. Lawatan dihoskan isteri Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datin Sri Kamarzan Ahmad Mia. Esok, para delegasi dijangka dibawa ke Kompleks Kraf. Nampaknya itu saja yang dapat saya kongsikan bersama anda ketika ini. Untuk mendapatkan perkembangan semasa, teruskan bersama kami di Nasional 8 malam ini bersama Kamal Firmansyah Kamaluddin. Dan untuk itu, teruskan bersama Akak Taufik di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Lim Feng Feng. Saya teruskan dengan laporan berita. Ladang kurma di kawasan Tanah Tinggi Madinah dikatakan antara yang menghasilkan buah kurma dengan kualiti terbaik. Jemaah Haji Malaysia turut bertuah kerana lawatan ke ladang kurma menjadi salah satu pengisian program oleh pihak tabung haji sebelum mereka berangkat ke Mekah. Laporannya bersama dengan Syahril Sharafuddin. Tidak lengkap kunjungan ke Madinah jika jemaah tidak dibawa ke ladang kurma. Namun setelah tiba, jemaah pasti rambang mata kerana berpuluh jenis kurma segar dari ladang terhidang di depan mata. Di sini mereka boleh menikmati kurma secara percuma sebanyak mana yang mampu dimakan. Baik, kami berada di ladang kurma. Dikatakan kurma ajwa ataupun kurma nabi yang ditanam di kawasan Tanah Tinggi Madinah adalah antara kurma yang terbaik sebenarnya kualitinya. Dan di sini jemaah mengambil peluang untuk membeli kurma yang orang kata fresh, kurma yang segar dari ladang. Saya sebenarnya sangat tertarik. Ini antara kurma muda. Kalau di Malaysia, susah kita nak dapat. Boleh saya pegang sekejap, Haji? Ini dia.
Kurma muda ini sangat segar. Di Malaysia memang susah nak dapat, tapi di sini kita boleh dapat dengan harga yang sangat murah. Dan inilah dia ruang jemaah yang datang ke ladang kurma ini membeli belah kurma dengan harga yang sangat-sangat berpatutan, sangat murah, dengan pelbagai pilihan. Semua kurma di sini. Ini satu yang kelainan lah, sebab kita selama ni makan kurma di tanah air, kita tak melihat pokoknya dan macam mana ia dikeluarkan dan dipasarkan. Tapi alhamdulillah kita bila sampai sini, kita nampaklah macam mana pokok kurma, macam mana diproses dan dijual, dan berbagai-bagai jenis kurma. Jadi kita datang ke sini dapat kepahaman, penerangan daripada penjual-penjual kurma dan khasiatnya. Memang tujuan kami semua datang sini nak beli kurma kan, sebab dia betul-betul fresh kan. Satu duanya pula apa ni, dekat dengan Masjid Kubah, dan tiganya pula dari segi harga nampaknya di hotel kat sini tak jauh beza, cuma sini fresh lah, itu sajalah. Yang menariknya dekat sini banyak pilihan dan harganya boleh ditawar, dan kita lihat ramai bila dia berpusat begini, jadi kita mempunyai banyak pilihan selain pada kurma, makanan-makanan lain juga boleh diperoleh di sini. Kurma Ajwa atau sinonim dengan panggilan kurma Nabi antara yang paling laris terjual. Ia bukan sahaja memiliki rasa yang enak, bahkan tersimpan khasiat khusus yang pernah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya ada sebuah hadis Rasulullah SAW yang mana Nabi bersabda, barang siapa yang memakan 7 biji kurma, Nabi khususkan kurma Ajwa yang ditanam di dalam tanah haram Madinah, maka pada hari tersebut, siapa yang makannya pada setiap pagi sebanyak 7 biji, maka pada hari tersebut dia akan terhindar daripada terkena sihir dan terkena racun. Kebanyakan jemaah yang membeli kurma dari Madinah dengan kuantiti yang banyak akan terus menghantarnya ke tanah air melalui khidmat pos yang disediakan di setiap hotel penginapan. 24 Ogos ini, bermulalah perjalanan jemaah dari Madinah memasuki kota Mekah, menandakan semakin hampir masa untuk rukun Islam kelima ditunaikan. Syaris Rabudin dan juru kamera Samsi Osman melaporkan. Bacaan Yasin selama 58 jam sempena Hari Kebangsaan berjaya mencipta rekod baharu di dalam The Malaysia Book of Records, MBOR. Bacaan oleh warga Maktab Rendah Sains Semara, MRSM, serting itu bermula Rabu lalu. Acara ini disertai seramai 308 peserta yang terdiri daripada pelajar, guru-guru, ibu bapa dan staf sokongan MRSM. Pengiktirafan itu diumumkan Ketua Polis Daerah Jempol, Superintendent Hamzah Alias, yang juga ketua juri dan wakil kepada Malaysia Book of Records. Saya nak mengatakan bahawa saya berasa sungguh gembira kerana Maktab saya merupakan satu-satunya sekolah pertama yang membuat bacaan Yasin secara berterusan selama 58 jam. Seterusnya, Maktab saya juga saya bangga kerana Maktab saya juga merupakan Maktab pertama yang memecahkan rekod Malaysia untuk membuat aktiviti-aktiviti berbentuk rohani seperti ini. Saya juga berasa sungguh bersyukur kerana kami telah berjaya mencapai apa yang kami inginkan. Alhamdulillah, saya bersyukur kerana dapat menyertai program sebegini yang mana dapat mendidik saya agar menjadi manusia lagi berguna. Alhamdulillah, saya berasa sangat gembira macam tak terkata, sebab macam yang semua orang datang baca Yasin sama-sama, saya rasa macam dapat banyak pahala. Lepas tu di samping berlatih, saya berdisiplin untuk menepati masa dan merapat kukuh sama semua guru. Saya sangat bangga sebab sekolah saya ni merupakan satu-satunya sekolah yang mengadakan event yang boleh masuk Malaysia Book of Records. Lepas tu, apa yang saya dapat, memang untuk mengadakan program ni memerlukan kerjasama dan fokus yang sangat tinggi. Sementara itu, program Aspirasi Merdeka, anjuran bahagian program Radio RTM, singgah di lokasi terakhirnya iaitu di Museum Rakyat Bandar Hilir selepas Pahang dan Perak. Menurut pengarah bahagian program Radio RTM, Dr. Nawiyah Ceklah, program Aspirasi Merdeka merupakan program khas yang difokuskan pada generasi muda untuk memupuk rasa cinta kanegara dan menghayati bulan kemerdekaan negara.
Melalui program ini, barisan penyampai stesen radio RTM antaranya National FM, Classic FM, IFM, Minal FM, Trax FM dan Melaka FM bergabung memeriahkan acara bagi menyemarakkan sambutan bulan kemerdekaan. Kita dah tengok tahun ni memang kita mendapat orang kata apa ni maklum balas yang sangat baik, dan jadinya di masa akan datang untuk tahun dah depan kita berharap kita akan dapat pergi ke semua negeri dan kita akan insya-Allah akan bekerjasama lagi dengan museum. Sebab saya rasa museum macam kita pergi ke Museum Melaka ni memang orang terkenal, okey, tetapi kalau kita pergi ke Museum Pahang Sungai Lembing orang tak kenal sangat, tapi bila pergi ke sana oh berbagai-bagai apa ni artifak yang kita dapat di sana. Turut hadir ialah Speaker DUN Dato' Osman Muhammad dan Pengarah Penyiaran Negeri Ibrahim Ismail. Program Aspirasi Merdeka sebelum ini berlangsung di Museum Sungai Lembing, Pahang pada 9 Ogos dan Museum Taiping, Perak pada 15 Ogos sebelum ke Melaka. Facebook, Twitter, Instagram dan banyak lagi media-media masa dakala kini membolehkan kita berkongsi rasa cinta antara satu sama lain tanpa batasan tertentu. Namun adakalanya ruang itu disalahgunakan dan memberi impak negatif. Lantas timbul persoalan, adakah media sosial berkesan untuk menyemai semangat kecintaan kepada negara? Laporannya bersama Nurliana Zulkifli. Media sosial merupakan instrumen terpenting pada masa kini untuk menyampaikan maklumat secara pantas. Namun, kita berdepan dengan persoalan maklumat yang tidak terkawal dalam alam maya yang tidak diketahui kesahihannya. Masyarakat kita pula sangat mudah terpedaya dengan momokan sedemikian yang boleh mencorak polemik dan kemarahan sekaligus menjejaskan perpaduan antara kaum. Bagaimana persoalan itu diatasi dan apakah punca kedangkalan ini? Pertama, dalam kita menyambut Hari Kemerdekaan, pertama kita kena menghargai pencapaian kerajaan Malaysia sejak merdeka sehingga hari ini. Kita telah mencapai satu tahap yang tinggi berbanding dengan negara-negara jiran kita. Dan hari ini saya ingin mengingatkan kita bahawa hari ini dunia dibawa di dalam tapak tangan kita. Kita kena tanya apakah kita sudah melengkapkan diri, bersiap sedia untuk kita sinergi dengan maklumat yang pelbagai. Jangan sampai maklumat-maklumat ini mengalahkan jati diri kita. Tambah memburukkan keadaan sekiranya maklumat palsu berkenaan isu semasa negara dibaca oleh netizen dunia. Pasti ia hanya akan memalukan bangsa sekaligus menjatuhkan martabat serta kedaulatan negara. Sebagai rakyat Malaysia yang berbilang kaum dengan jumlah pengguna media sosial yang kini mencecah 23 juta pengguna, kita masih punya masa mencorak status positif untuk disebar dan dikongsi dalam media sosial. Yang perlu hanya bertindak dengan mengetepikan ideologi politik yang ada. Terserah kepada rakyat kita yang main social media ini to be fair to the people yang dia apa ini dihantar message ini, atau kepada kerajaan ke PM ke siapakah, different family ke ahli-ahli politik lain, pemimpin ke, to be fair. Kalau dia tak tahu satu benda itu tak benar ke betul ke ini, janganlah. Tapi ini serah kepada kita sendirilah. Kita boleh lihat main social media ini satu perkara lah untuk nak ketua orang ke apa. Tetapi keseluruhan yang negara ini akan dari satu hari nanti jadi mangsa permainan social media ini yang tidak ada kontrol. Ini negara kita. Di sinilah kelahiran kita. Media sosial bukan medan perang untuk kata-kata nista. Sebaliknya, gunakan media sosial dengan mengarang baik-baik positif mengenai Malaysia atau mungkin status cinta anda kepada negara. Sebarkan juga maklumat positif mengenai negara untuk dikongsi seantero dunia. Seperti peribahasa Melayu, bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Sempena hari kebangsaannya berbaki beberapa hari lagi, kita lahirkan semangat baharu untuk sama-sama memakmurkan negara. Laporan Nurliana Zulkifli untuk RTM.
Baiklah, saudara, seperti biasa, Nasional 5 diteruskan dengan laporan langsung negeri-negeri. Terlebih dahulu, kita akan bersama dengan Enisia Dolos di RTM Sabah. Silakan, Enisia. Baik, terima kasih Taufik di Angkasa Puriat. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kekalkan kerjasama dan bersatu padu, itu antara peringatan Ketua Menteri yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Sabah, Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman, kepada semua pemimpin dan ahli UMNO di negeri ini. Menurut Dato' Musa, ahli UMNO di semua 25 bahagian perlu sentiasa bekerjasama memperjuang misi dan matlamat parti berkenaan agar terus relevan dan diterima rakyat. Usaha itu penting terutama dalam keadaan politik masa kini yang semakin mencabar. Beliau juga mahu pemimpin UMNO di semua peringkat sentiasa turun padang mendekati rakyat dan mendengar masalah mereka. Ini kerana rakyat merupakan penentu kerajaan pada masa akan datang. Amat penting untuk kita sebagai pemimpin sering turun ke bawah, sering turun mengetahui masalah rakyat seperti apa juga diamanahkan oleh pucuk pimpinan kita, yaitu yang amat berhormat Timbalan, yang amat berhormat Perdana Menteri kita Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak, supaya sentiasa peka dengan kehendak dan kemohon rakyat. Datuk Musa yakin dengan adanya kestabilan politik, segala urus tadbir negara dapat dilaksanakan dengan lancar walaupun berdepan pelbagai cabaran. Beliau ditemui media selepas merasmikan mesyuarat UMNO bahagian Kota Merudu di Kota Merudu. Turut hadir Ketua UMNO bahagian Kota Merudu, Datuk Wetrom Bahanda. Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM, Senator Datuk Seri Panglima Dr. Muhammad Saleh Tun Said merakamkan ucapan terima kasih kepada semua anggota Dewan Undangan Negeri DUN Sabah yang memberikan sokongan dan kerjasama sepanjang beliau menjadi Speaker DUN Sabah. Datuk Dr. Muhammad Saleh berkata kerjasama yang diberikan itu membolehkan beliau mengendalikan persidangan DUN Sabah dengan baik selama tempoh hampir 5 tahun bermula Januari 2011 hingga Julai 2015. Beliau turut memohon maaf sekiranya melakukan kesilapan sepanjang menjadi Speaker DUN Sabah. Ini kerana sebarang keputusan yang dibuat berpandukan kepada peraturan-peraturan mesyuarat dan juga pertimbangannya sebagai speaker bagi memastikan kelicinan persidangan DUN Sabah. Beliau berucap demikian dalam majlis perpisahannya bersama kaki tangan DUN Sabah di Kota Kinabalu. Turut hadir Speaker DUN Sabah, Datuk Syed Abbas Syed Ali dan dua timbalan speaker, Datuk Johnny Mositun dan Datuk Dr. Johnson T. Datuk Dr. Muhammad Saleh turut merakamkan penghargaan kepada semua kaki tangan pejabat DUN Sabah yang banyak membantunya sepanjang tempoh menjawat jawatan speaker. Beliau berharap sokongan yang sama turut diberikan kepada Speaker DUN Sabah yang baharu, Datuk Syed Abbas Syed Ali. Lebih 200 pelajar serta 121 jurulatih dari seluruh negeri menjayakan karnival pendidikan luar sekolah menengah peringkat kebangsaan 2015 di Sabah. Karnival yang berlangsung di Pusat Kurikulum Kem Malangang Kiulu Tuaran itu diadakan selama seminggu berakhir kemarin. Berucap dalam majlis penutupan program tersebut, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nor berkata, karnival itu merupakan wadah terbaik bagi meningkatkan kesedaran, pengetahuan dan kefahaman dalam kalangan pelajar terhadap kepentingan alam semula jadi. Teks ucapan beliau dibacakan ahli Dewan Undangan Negeri Kiulu, Datuk Joniston Bangkuai. Sementara itu, para pelajar yang ditemui gembira terpilih dalam program berkenaan. Saya dapat berjumpa dengan rakan-rakan daripada luar negeri Sabah. Dan sebenarnya ini kali pertama saya mengikuti program peringkat kebangsaan. Dan saya dapat rasa auranya memang sangat-sangat menarik. Banyak aktiviti yang menarik seperti flying fox. Pada saya itu adalah pengalaman pertama saya dalam menyertai program ini. Saya banyak mempunyai ilmu baru dan banyak mempunyai kawan-kawan baru juga serta dapat mengambil pengalaman yang baru kerana dipilih untuk mewakili negeri lah. Dengan membuat grup-grup macam seperti L2 dan L3 begitu, kita juga boleh membuat aktiviti dengan negeri-negeri lain lah. Para pelajar yang terlibat merupakan pelajar tingkatan 4 sekolah menengah dari seluruh negara.
Inisiatif Jabatan Kastam Diraja Malaysia menganjurkan kejohanan sukan bukan sahaja menjadi platform untuk melahirkan warga jabatan yang sihat, cergas dan produktif, malah dapat memupuk semangat kerjasama dan kerja berpasukan dalam organisasi berkenaan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman yakin hubungan yang erat dapat memudahkan pelaksanaan tugasan dan tanggungjawab di bahagian mahupun unit dalam jabatan, terutama melibatkan kerja berpasukan. Ini secara tidak langsung menyumbang ke arah kecermelangan warga jabatan dalam mencapai visi dan misi untuk memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Datuk Musa berucap merasmikan Pesta Sukan Kastam Malaysia 2015 di Kompleks Sukan Universiti Malaysia Sabah, Kota Kinabalu. Turut hadir Ketua Pengarah Kastam, Datuk Seri Haji Hazali Haji Ahmad. Pesta Sukan Kastam Malaysia melibatkan 9 kontijen ini diadakan bagi mencungkil bakat kesukanan atlet jabatan sekaligus memilih mereka untuk mewakili kejohanan Pesta Sukan Kementerian Keuangan Malaysia yang akan diadakan November ini. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Abang Muasili di Sarawak. Silakan. Terima kasih Agnesia di Kota Kinabalu. Sarawak perlu meningkatkan jumlah populasinya bagi membolehkan negeri ini bergerak maju dengan lebih pantas. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabu Numpang berkata jumlah populasi Sarawak kini hanya berjumlah 2.4 juta orang dan jelas jumlah ini masih belum mencukupi untuk membekalkan modal insan yang diperlukan. Justru beliau menasihati generasi muda kini yang sudah berkahwin agar tidak terlalu cepat membuat keputusan untuk berhenti menambah anak. Katanya dari segi pendidikan, ibu bapa kini mempunyai banyak pilihan untuk menghantar anak-anak mereka mendapatkan pendidikan tinggi kerana banyak institusi pendidikan seperti universiti, kolej dan politeknik telah disediakan kerajaan. Berucap pada Majlis Convocation ke-8 Politeknik Mukah, beliau berkata ini selari dengan keperluan industri negeri ini, terutama dengan pelaksanaan koridor tenaga diperbaharui Sarawak yang memerlukan tenaga kerja mahir yang ramai, dan ini pasti akan memberi peluang kepada pelajar Politeknik Mukah yang terletak dalam lingkungan kawasan pembangunan SKO. Seramai 494 orang pelajar dalam bidang kejuruteraan elektrikal, mekanikal, perdagangan serta teknologi maklumat dan komunikasi menerima scroll diploma masing-masing pada majlis itu. Serian antara kawasan yang turut diberikan tumpuan penting dalam pembangunan sektor komoditi di negara ini. Buktinya, Kementerian Perusahaan, Perladangan dan Komoditi melalui Lembaga Lada Malaysia MPB akan menyalurkan bantuan sejumlah RM676,560 kepada 1,220 pekebun kecil lada di Serian. Menurut menterinya, Dato' Ahmad Douglas Unggak Embas, skim program pembangunan industri lada itu melibatkan kawasan seluas 122 hektar. Selain itu, sejumlah RM984,000 akan disalurkan kepada 119 pekebun kecil koko di kawasan Suria melibatkan kawasan seluas 123 hektar. Beliau berucap pada majlis perasmian seminar transformasi pekebun kecil komoditi di Balu Tayung Langgui, Kampung Picin, Serian. Tek ucapan beliau disampaikan oleh Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, Dato' M. Nagarajan. Mengulas lanjut, beliau berkata semua bantuan dan sokongan ini adalah bagi meningkatkan taraf hidup dan pendapatan rakyat menjelang tahun 2020. 5 agensi terlibat dalam seminar tersebut termasuk Lembaga Lada Malaysia MPB, Lembaga Koko Malaysia LKM dan Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB yang bertujuan untuk meningkatkan pengetahuan mengenai tanaman komoditi. Selama 278 bakal haji kumpulan pertama dari negeri ini berlepas ke Madinah hari ini menggunakan pesawat MH8022 pada pukul 1.45 petang tadi. Mereka dijangka tiba di lapangan terbang antarabangsa Madinah pada pukul 11.15 malam ini waktu Malaysia. Turut mengucapkan selamat tinggal kepada bakal-bakal jemaah haji ialah Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pin Sri Haji Abdul Taib Mahmud.
pada musim haji tahun ini, seramai 764 orang jemaah akan menunaikan ibadah itu, dengan kumpulan kedua seramai 216 orang dijangka akan berlepas ke Tanah Suci pada 29 Ogos ini, manakala selebihnya akan berangkat dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Bakal-bakal haji yang ditemui pula sangat bersyukur dengan peluang yang diberikan untuk menjadi tetamu Allah. Alhamdulillah, perasaan sungguh gembira lah dapat berpeluang untuk menunaikan perdu haji pada tahun ini. Dan bercampur bau lah, sedih pun ada, tapi kebanyakannya gembira lah. First time lagi, insyaAllah lah, minta dipermudahkan segala urusan. Rasa syukur lah, dapat pergi, bukan selalu bah, mungkin sekali dalam hidup bah kita pergi tu. Syukur Alhamdulillah, karena dapat pergi ke Tanah Suci tahun ni. Memang rasa gembira, lama menunggu tu kan, sampai bila sampai giliran, memanglah rasa gembira. Yang ditunggu-tunggu sekian lama sudah sampai. Tidak ada tunda lah. Kaki tangan Lembaga Pemulihan dan Penyatuan Tanah Sarawak, SALKRA, disuruh supaya terus meningkatkan prestasi dan bersedia untuk menempuh cabaran terutama menjelang 2020. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabu berkata kejayaan SALKRA hari ini mencerminkan komitmen kaki tangan serta kerjasama pesertanya yang semakin memahami perjuangan lembaga itu dalam membangunkan tanah adat bagi membasmi kemiskinan terutama di kawasan luar bandar. Jelasnya buktinya sebanyak 715.1 juta ringgit bayaran hasil bersih telah dibayar kepada 28,793 pemilik tanah dari 678 kampung seluruh Sarawak sepanjang 29 tahun sehingga tahun lepas. Selain itu, produksi tanah buah segar tahun ini sehingga Ogos juga telah bertambah sebanyak 7,000 metrik tan berbanding tahun lepas. Berucap pada Majlis Ramatamah SALKRA di Kuching, Tan Sri Jabu memberitahu lembaga itu akan terus membantu anak-anak peserta untuk melanjutkan pendidikan sebagai salah satu tanggungjawab sosial korporat mereka. Dalam pada itu, beliau turut mengumumkan SALKRA masih menunggu peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan untuk menubuhkan koperasi. Penglibatan ibu bapa dalam program pendidikan anak-anak di sekolah tidak boleh dipertikaikan dalam usaha memberi sokongan moral terhadap pembelajaran dan kokurikulum anak-anak. Ahli Dewan Undangan Negeri Demak Laut Dr. Hazlan Hibni berkata 70% kejayaan anak-anak adalah di tangan ibu bapa yang merangkumi psikologi dan emosi mereka. Menurut beliau, peranan dan penglibatan mereka amat besar artinya bagi menghasilkan modal insan yang cemerlang, terutama bagi mereka yang akan menghadapi peperiksaan awam. Justru beliau mahu ibu bapa berganding bahu bersama-sama dengan pihak kerajaan, wakil rakyat, pemimpin masyarakat serta masyarakat bagi menentukan kejayaan anak-anak mereka. Dr. Hazlan Hibni berkata demikian pada Majlis Penangguhan Program Ceramah Keibubapaan Sekolah-Sekolah Tambak Bakor di Kompleks Maritim Tun Abang Salahuddin Komtas, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, APMM Muara Tebas. Pada majlis itu, beliau menyampaikan sumbangan kepada 7 buah sekolah di bawah Sekolah-Sekolah Tambak Bakor. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung Nasional 5 petang ini. Seterusnya kita bersama Nasrek di Perak. Salam sehati sejiwa. Lintas langsung dari Perak bersama saya, Nasrek Nesyarah. Bantuan segera kepada mangsa bencana tidak pernah dilengah-lengahkan. Tegas Menteri Besar Perak, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, setiap kali bencana berlaku, kerajaan negeri akan terus menyalurkan bantuan bencana kepada pegawai daerah untuk diagihkan dengan kadar segera. Namun beliau berkata sekiranya ia melibatkan bencana pada skala besar, peruntukan akan disalurkan oleh Kerajaan Persekutuan melalui Majlis Keselamatan Negara. Terdapat dua jenis bantuan yang akan diberikan oleh kerajaan negeri kepada mangsa bencana, iaitu bantuan segera sebanyak RM300 hingga RM500. Namun, sekiranya melibatkan kerosakan serius, pemberian perlu mengikut prosedur termasuk membuat laporan polis dan penilaian oleh penghulu serta pejabat daerah. Yang
Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan lisan Adun BN Hulu Kinta Dato' Aminuddin Mat Hanafiah pada persidangan Dewan Undangan Negeri. Sementara itu, Datuk Seri Dr. Zamri memberitahu bantuan sebanyak RM48,000 telah diluluskan kerajaan negeri bagi membantu 235 pemilik kediaman di kawasan Hulu Kinta yang terjejas akibat bencana pada 18 Julai lalu. Susulan penggunaan rokok elektronik atau vape yang difatwakan sebagai haram oleh Majlis Fatwa Kebangsaan. Penceramah bebas Datuk Ustaz Kazim Ilyas menyifatkan tindakan Majlis Fatwa Kebangsaan mengharamkan penggunaan vape bukan dibuat sesuka hati. Jelasnya, fatwa ditetapkan berdasarkan laporan kimia Kementerian Kesihatan yang jelas menunjukkan ianya memudaratkan. Mengulas mengenai pandangan sesetengah pihak yang mempersoalkan vape masih dijual, katanya hukum haram itu hanya termaktub kepada umat Islam dan tidak dikhususkan untuk agama lain. Jadi kalau kita katakan rokok itu haram, mungkin untuk orang Islam dia haram, tapi untuk bangsa-bangsa lain dia tidak haram. Sebab itu tidak heran rokok masih dijual di pasaran untuk mungkin untuk orang bukan Islam. Jadi menjadi kita orang Islam sendiri yang menjadikan bahawa benda itu tak boleh dihisap. Ya, tidak boleh diambil. Jadi dia kan kita kata sudah haram, macam mana boleh jual pula? Haram tu daripada segi fatwa. Pada 17 Ogos lalu, Majlis Fatwa Kebangsaan memutuskan vape sebagai haram untuk umat Islam dengan menggunakan pakai hukum menghisap shisha yang telah diputuskan sebelum ini. Selepas 6 bulan beroperasi, akhirnya aktiviti licik penyelewengan gas petroleum cecair LPG bersubsidi berjaya dihidu pihak berkuasa. Sebanyak 11,000 kilogram LPG bernilai kira-kira RM267,000 berjaya dirampas dalam serbuan di kawasan perindustrian Kemunting, Taiping semalam. Menurut Timbalan Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Perak, Muhammad Khalis Kasim, dalam serbuan pada 6.30 petang itu, pihaknya turut menyita dua buah lori dan menahan dua lelaki berusia lingkungan 40-an dipercayai pemilik dan pemandu lori berkenaan. Modus operandi mereka dengan memindahkan gas LPG bersubsidi berkenaan ke dalam lori lain. Kita masih cuba mengesan sama ada perkara ini adalah sindiket ataupun membeli secara direct. Sebab difahamkan juga semalam gas ini sebenarnya bukan ditransferkan sekali jumlah semua. Tidak. Dia sebahagian saja dikeluarkan untuk ditinggalkan kepada ke dalam lori yang sedia menunggu, dan baki dia tu dia akan jualkan kepada siapa pembeli yang sebenar. Jadi dia nampak dikutip secara sedikit demi sedikit lah. Muhammad Khalid sebelum itu melawat stor penyimpanan bahan rampasan berkenaan di Ipoh. Dianggarkan setiap hari sebanyak 3,900 kilogram gas LPG bersubsidi akan dipindahkan untuk dibekalkan ke industri. Kes disiasat mengikut Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961. Sekian lintas langsung dari Perak. Untuk berita selanjutnya, kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Nasrik dan juga rakan-rakan penyampai di Sabah dan Sarawak. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat hari ini memulakan projek Rintis Tautan Kasih selama 6 bulan untuk memperkasakan institusi kekeluargaan. Buat permulaan, program itu diadakan bersama Komuniti Projek Perumahan Rakyat PPR Hiliran Ampang, Kuala Lumpur. Jelas menterinya Datuk Seri Rohani Abdul Karim, projek Rintis ini melibatkan seramai 3,565 penduduk PPR Hiliran Ampang. Program Tautan Kasih menawarkan khidmat masyarakat oleh Kementerian Badan Kebajikan, Pendubuhan dan agensi berkaitan kepada penduduk setempat. Selain itu, seramai 40 orang sukarelawan telah dilatih sebagai wakil komuniti untuk menjadi penghubung antara komuniti dengan kementerian. Atau mungkin training. Di sini mengatakan bahawa tak cukup aktiviti untuk wanita, tak cukup aktiviti untuk kanak-kanak. Atau apa lagi kemudahan. Jadi kita akan kongsi, kita akan compile
Kita akan kompil segala ini, kita akan lapor selepas 6 bulan. Ya, lepas itu kita akan bincang dan kita akan menguna apa yang ditunjukkan oleh perintis ni supaya kita bawa ke PPR yang lain. Sebab ini bukan yang satu-satunya, kita akan spread out ke PPR yang lain. Menurut Datuk Seri Rohani, sekiranya projek rintis tautan kasih di PPR Hiliran Ampang ini berjaya, ia akan diteruskan di setiap PPR lain seluruh negara. Pemilihan Pengurusan Tertinggi Majlis Olimpik Malaysia MOM, Tan Sri Tunku Imran Tuanku Jaafar kekal sebagai presiden badan sukan itu. Tan Sri Tunku Imran menang dengan 63 undi menewaskan pencabarnya Tan Sri Muhammad Anwar Muhammad Nur yang mendapat 41 undi. Manakala bagi kerusi timbalan presiden dimenangi oleh Datuk Sri Muhammad Nur Zah Zakaria. Beliau yang juga timbalan Presiden Persatuan Badminton Malaysia BM mendapat 78 undi menewaskan penyandang Tan Sri Muhammad Nur Abdul Rahim yang hanya memperolehi 26 undi. Sementara bagi 5 kerusi naib presiden pula masing-masing menjadi milik Muhammad Nazifuddin Datuk Sri Muhammad Najib dengan 75 undi, Ong Poh Eng 63 undi, Profesor Dr. Zakaria Ahmad 62 undi juga mengekalkan jawatannya. Turut mengisi kerusi naib presiden ialah Datuk Megat Zulkarnain Tan Sri Omardin yang memperolehi 52 undi dan Datuk Paduka Mumtaz Jaafar menang tanpa bertanding selepas pencabarnya Nor Sigi Norizan Ismail menarik diri. Manakala bagi jawatan Setiausaha Agong yang dikosongkan oleh penyandang sejak 1992, Datuk Siah Kok Chee dimenangi oleh Datuk Loh Beng Chu dengan 66 undi, menewaskan Datuk Daniel Balagobal Abdullah yang hanya memperolehi 38 undi. Bella saudara, paparan itu tadi mengakhiri Nasional 5 untuk hari ini dan akan menyusul selepas ini laporan meteorologi. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Laporan cuaca dimulakan terlebih dahulu dengan melihat kepada paparan angin. Secara amnah, angin bergerak dari arah barat-barat daya menuju ke kawasan Taufan Goni dengan kelajuan angin boleh mencapai 50 km sejam di kawasan perairan. Sehubungan itu, amaran angin kencang dalam gelora kategori pertama dengan kelajuan angin boleh mencapai 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencapai 11 kaki masih lagi dikekalkan di kawasan perairan yang ditandakan dengan warna kuning. Keadaan ini berbahaya kepada bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Untuk melihat keadaan cuaca semasa, kita beralih ke paparan imej radar dan dapat diperhatikan hujan satu dua tempat sedang berlaku di negeri Perlis, Kedah, Perak, Terengganu, Pahang dan juga Johor. Hujan yang berlaku dijangkakan boleh berterusan sehingga ke lewat petang nanti. Keadaan cuaca adalah tidak hujan di semua kawasan di negeri Sabah, di wilayah Persekutuan Labuan serta di semua bahagian di negeri Sarawak. Sebelum berakhir, kita ikuti tinjauan cuaca bandar-bandar utama. Sekian dahulu daripada Met Malaysia. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa.